Jadi kita slow and steady lah. Tapi kalau seorang dah mula, habislah kan. Selamat datang ke Zuanhardie family. Alright, hari ni kita nak ride bersama dengan family. Kita ada adik-beradik saya, tu ayah saya depan, tu adik saya depan tu. Ada seorang lagi. Okay, kita nak bergerak ke rendezvous berjumpa dengan adik keluarga yang lain. So, jangan lupa like, share, subscribe lah. Nanti saya akan tunjukkan motor-motor mereka dan siapakah mereka kepada saya. Alright, let's go. Okay, hari ni kita bawa family je lah Jadi sampai jalan-jalan. Tak tahulah kau dengar ke tidak, aku pun bebel ni pun tak tahulah. Tapi tak dengar lah Okay, let's go. Okay, welcome back to Zuanhardie Family Channel. Hari ni gua bawa korang semua berjalan dengan geng ahli keluarga aku. Kita nak pergi ke Melaka. Alright, saksikan nanti kita akan berkenalan dengan diorang Alright. Jangan lupa like, share, subscribe dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Okay, kita sekarang berada di Petronas RNR Seremban. Kita akan mengalir ke Melaka. So kita akan geng Harley Davidson sedang isi minyak. Alright. So okay, ni baru sampai. Okay, untuk makluman tuan-tuan kita sebenarnya ride ni sebenarnya ride santai. Kita ride sepupu je. Ini bukan kawan-kawan ini semua sepupu. Kita ride keluarga. Jadi kita slow and steady lah. Tapi kalau seorang dah mula, habislah kan. Seorang dah bakal lain, habislah. Okay. So apapun, teruskan saksikan channel Zuanhardie Family. Jangan lupa like, share dan subscribe. Okay. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Okay, akhirnya dah sampai dekat mana ni? Coconut shake batu berendam. Coconut shake batu berendam. So kita berenam hari ni kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 biji. Okay. Boleh? Okay, selamat petang So kita berada di sesi yang terakhir di Melaka ni, iaitu coconut shake batu berendam. So sekarang ni kita nak pergi order dululah. Nak buat kelapa. Banyak tu. So ni adalah salah satu tarikan yang Dia yang paling kenal lah. Dia sini dia. Biasa pukul berapa buka bang? 8. Pukul 8 pagi sampai 10.40 malam. 10.40 malam. 8 pagi ke 10.40 malam. So coconut shake. Ini kompor lekor baiknya. Satu ni boleh dapat berapa bang? 6 cup. 6 cup 6 cup. Dari cup besar je cup kecil. Ada aiskrim. Oh, tu masuk sini pula. Ni tu. Beli. Kita hancur waktu kita halus je lagi. Oh, ni pun blender lah. Ni pun blender juga. Kita hancur, kita halus lagi. Oh, patut sekarang. Itu yang buat sedap tu. Yang buat sedap. So ni dapat 6. So apa lagi sekarang kita nak pergi try dulu, nak rasa dulu apa padu tak padu. Let's go. Ada aiskrim. Alright. Okay, terima kasih bang. Bye bang. Alright. Ya. Sudah. Kat situ rupanya dia. Dah beli ya? Okay. Baik. Baik. Bang, kira Kira ni kira mana? RM10 RM8, 1.80. 10? RM8, 1.80. Bagi 10. So ni dia coconut shake. Saja tak ada tepung. Coconut sikit. Ikan tak ada tepung. Boleh pula. Kau besar. Wah, macam tu. So kita nak try. Okay lah, not bad. So hari ni ride berjaya lah. Mana walaupun kekurangan seorang pagi tadi, cukup kru dapat 7 orang kan. So tinggal 6. Yang ni abang Chef Man. Okay. So saya, Abang Bob, ni Eddie, adik, ayah, Bolong dan Faiz. So selamat ride hari ni. Kita try kuih keria. Sampai Melaka tak kena kuih dia, tak kena lah. Tahu. Okay. Okay, Bergerak balik, kita nak balik. Sekian saja daripada Melaka. Konvoi family rider dah beli. Jumpa lagi lain kali. Bye bye. Bye. Hey. Bye Tok. Okay, bertemu lagi tahun depan.